Siapa ada masalah kipas macam ni? Tekan nombor 1, nombor 2, nombor 3, tak hidup-hidup. Dulu, congkel, pusing, boleh pusing. Tapi sekarang dah tak boleh lagi pusing lah. Congkel-congkel pun tak boleh pusing. Okey, siapa ada masalah macam tu, orang wajib tonton video ni, saya sharekan dengan korang macam mana cara nak selesaikan masalah ni secara DIY je. Okey, assalamualaikum semua. Saya ada satu unit uh, kipas KDK, okey. Uh, customer saya hantar ke kedai. Dia kata kipas ni tak hidup, tak berpusing. So, saya dah on kan dia punya power supply. Okay, saya dah on kan power supply dia. So, saya tukar nombor satu tak hidup, nombor dua tak hidup, nombor tiga memang tak hidup. So, ada extra lagi. Customer ni kata, dulu sebelum dia rosak, okay, letak nombor tiga, congkel guna apa-apa dia boleh berpusing. Tapi tak laju lah. Tapi sekarang ni, letak nombor tiga, congkel pun memang dah tak gerak dah. So, apa masalah dia? So, untuk masalah macam ni, biasanya aa, ada dua kerosakan. Kerosakan yang pertama, Dulu kena congkel baru nak pusing itu mungkin kapasitor dia problem Tapi disebabkan dia tak tukar-tukar kapasitor main gerak-gerak lama-lama panas temu fuse dia pula putus So jadinya kita nak check kedua-dua barang tu Jom saya tunjukkan cara DIY jom Okay first step kita tutup power dulu Okay kemudian kita buka cover bahagian belakang ni So kat, kat bahagian dalam ni kalau ada skru buka Kalau tak ada skru yang kita tarik sajalah. Okay, model ni tak ada skru, pakai tarik saja. So, lepas tu kita bukakan skru dekat bahagian belakang dia ni. So, next kita dah boleh buka dia punya cover dia ni. Alright, so ini perbezaan kipas yang, apa orang cakap, ada brand lah. Macam ni KDK kan ada brand. So kalau kita tengok dekat sini, nah ini adalah dia punya kapasitor dia. So senang lah ha, kita nak tukar dia punya kapasitor sebab dia duduk macam ni. So thermofuse dia, dia duduk dekat sini. Nampak tak ni? Ha ni dia punya thermofuse dia. Ah, ha, so sebab itulah kipas yang ada jenama dia ada mahal sikit tapi dia ada kualiti lah senang cakap eh so so far KDK ni kualiti motor dia ok so sekarang ni kita dah tengok dia punya kapasitor dia dan juga thermal so sekarang kita nak testing dulu uh, mana satu yang rosak ni so first kali kita check dulu dia punya kapasitor dia ni so untuk kedekin ni dia ada soket soket dia ni kita boleh boleh cabut dan keluarkan dia eh congkirkan dia sikit lah Okey, dah keluar dia punya soket dia. Kemudian kita nak testing kapasitor ni, dia elok lagi tak? Macam mana cara nak testing dia? First kali, kita kena tengok dulu nilai UF dia kat sini. Kalau korang boleh nampak, kalau saya dapat fokuskan dia punya nilai UF dia dekat sini adalah 1.0 UF. Boleh nampak kan? Untuk uji kapasitor, kita perlukan gunakan multimeter lah. So, jadi kita testing guna multimeter. Kalau nilai dia sama, 1 UF, Bermaksud kapasitor tu elok. Kita cocok satu dekat sini. Terbalik pun tak apa ya. Negatif duduk belah sana pun boleh. Ni positif duduk kat sini. So bila kita cocok, kita dapat 0.9 UF. So bermaksud kapasitor ni masih lagi elok. Nilai kapasitor tu dia mestilah uh, plus minus uh, lebih kurang dalam 5% lah. Eh, 5 ke 10%. So kalau dia 1 UF, dia hilang jadi 0.9, okey lagi lah. Boleh pakai lagi lah. Eh. Tapi kalau dah turun sampai setengah 0.5 masa tukar sajalah macam tu okey. So sekarang kita nak check thermofuse pula. Untuk check thermofuse kita guna multimeter juga. Cuma kita kena tukar function ohm. Tadi adalah function kapasitor. Test multimeter kita okey. Bunyi buzzer. Ini dia punya thermofuse dia. Dia dia nak kasi faham dia adalah fuse lah. Okey kita check kiri kanan kalau tak putus dia akan berbunyi. Tapi sekarang tak ada bunyi. Multimeter pun tak ada bacaan bermaksud temu fuse dia ni rosak. Confirm lah dia punya fuse dia rosak. Jadi kita tukar dia punya fuse dia. So untuk langkah-langkah keselamatan pastikan korang tukar dia punya temu fuse dia. Jangan korang bypasskan dia punya temu fuse dia. Eh. Kita potong yang lama punya kiri kanan. Ambil temu fuse yang baru kita sambungkan. Okay, untuk penyambungan temu fuse ni korang jangan solder eh. Kau so, sebaiknya korang pasang klip lah supaya dia uh, tak terbakar. Sebab kalau korang solder, Nanti folder tu panaskan dia punya thermofuse Nanti thermofuse tu dia akan putus Aa, So jadinya kalau pasang klip Kau klipkan sahaja dia punya thermofuse tu Alright Alhamdulillah Thermofuse kita dah berjaya sambung Siap dah Aa, Kita punya penukaran thermofuse je So sekarang ni kita nak test Tapi sebelum tu Siapa-siapa yang nak dapatkan panduan DIY membaik pulih barangan elektrik. Ha, seperti apa tau. Ha, membaik pulih mesin basuh auto. Seperti sejuk satu pintu, dua pintu. Code error, saya ada banyak saya dah tuliskan panduan-panduan DIY ni korang boleh dapatkan dekat TikTok shop saya. Dan satu lagi kalau korang nak servis aircon lebih bersih, lebih senang korang guna produk pencuci aircon saya ni. So dapatkan dekat TikTok shop saya. Kita pasang plug dia. So kita on. So kita test on dia. Tekan satu. Alhamdulillah. Kipas dah berpusing. Kita tekan nombor dua. Lagi laju dah kipas ni. Test nombor tiga. Terbaik. Semua berfungsi dengan baik. So, untuk kipas angin KDK. Masalah dia hanyalah termofuse sahaja. So, Alhamdulillah dah selesai. So, korang kalau ada kipas dekat rumah, tak boleh pusing, jangan buang dulu. Cuba try test tengok DIY kalau nak jimat buat sendiri sajalah. Assalamualaikum. Bye bye.